5 minit sekarang sekala Terima kasih Tan Sri. Uh, izinkan saya memulu, uh, memulakan dengan satu kisah yang dekat di hati saya. Uh, kat Ipoh Timur, saya bertemu seorang anak muda bernama Tio Bun Chuan. Halo, Abun. Uh, anak kepada keluarga biasa, ayahnya pemandu e-hailing, ibunya pembantu kat kedai kopi. Uh, Bun Chuan bercita-cita menjadi juru teknik otomasi dia minat robotik, dia minat elektrik, dia minat elektronik lah dan minat benda-benda yang bergerak pantas seperti dunia pada hari ini. Tapi hidup tak pernah tunggu sesiapa. Apabila nenek mereka jatuh sakit tahun lepas, adiknya, Bunhun, baru berusia 19 tahun menjadi penjaga utama keluarga. Penjaga utama nenek dia. Dan dari situ dia sedar bahawa kerja penjagaan warga emas bukannya hanya tugas keluarga tetapi kerjaya yang mulia yang profesional dan semakin diperlukan di Malaysia. Namun di sini masalahnya timbul. Nasri di bawah undang-undang sedia ada, dalam PTPK hanya boleh meluluskan pembiayaan kepada program yang ada NOS seperti yang disebut oleh Timbalan Menteri tadi. Dalam ekosistem ekonomi atau industri penjagaan pada hari ini, NOS hanya ada untuk pengurusan rumah jagaan tetapi belum ada lagi NOS untuk carer atau pekerja penjaga, pekerjaan penjaga, tak ada. Tak ada kelayakan untuk penjaga warga emas. Maka kursus carers yang adik buncuan adik kepada buncuan Bunhan nak ambil tu tak layak langsung untuk pembiayaan melalui PTPK Walaupun Malaysia ni sedang memang kejar-kejar mencari tenaga kerja dalam sektor penjagaan, dalam sektor kesihatan sosial, dalam silver economy dengan izin. Inilah realiti undang-undang lama yang mengikat masa depan anak-anak Malaysia. Bakat ada? Minat ada? Permintaan dan keperluan industri tinggi, benar. Yang tiada hanyalah kerangka undang-undang yang cukup fleksibel untuk membenarkan mereka melangkah. Tadi kita dah Uh, lulus pindaan 652 inilah sebenarnya untuk uh, ini sebenarnya bagi saya uh, dengan izin turnkey kepadanya bila ada kursus, kita nak ada pinjaman untuk pembi pembiayaannya oleh kerajaan oleh the state, oleh government untuk membantu kursus-kursus uh, tersebut untuk diambil oleh anak-anak kita ini bermaksud buat kali pertama PTKP. PTPK boleh membiayai kursus-kursus dengan tafsiran baru atau dengan pindaan 640 ni dalam dengan struktur NOS termasuk latihan kera micro credential competency industri dan modul ke kemahiran baru yang diperlukan ekonomi moden ini boleh buat pinjaman kepada kursus-kursus yang belum NOS dia lagi. Ini jelas dinyatakan dalam seksyen 2 dalam seksyen 8 dalam seksyen 44 yang kini membenarkan PTPK mengiktiraf program latihan lain yang diperakui diperakukan oleh KP uh, KPP uh, Ketua Pengarah Pembangunan Kemahiran di bawah 652 yang kita pindah tadi. Hari ini kita menyatakan kepada pemuda seperti Bunhen. Jika jika engkau mau menjaga orang tua, negara akan menjaga impianmu. Inilah maksud di sebalik pindaan yang kita sedang bahaskan ini kita memodenkan undang-undang yang sudah 20 tahun tak dipinda seperti 652 akta 640 ini dikuatkuasakan pada 2006 20 tahun sudah berlalu tetapi sistemnya masih era manual kaku rigid sedangkan dunia Tibet sudah berubah wajah dan kita pada malam ini akan pinda itu untuk memodernkannya kita perluaskan kerangka pembiayaan. Tempoh had masa dinaikkan daripada 6 ke 12 tahun. Ini memastikan pinjaman dapat dikutip dengan lebih berkesan. Sekatan perjalanan untuk peminjam tegar yang sengaja nak ingkar. Ini bukan dendam. Ini disiplin kewangan. Jika satu generasi mau peluang, satu generasi yang lain mesti bertanggungjawab. Alasan penolakan dan kelulusan diperincikan dengan jelas dalam Seksyen 49. Di mana ia memodernkan keseluruhan pematuhan, termasuk maklumat pausu program dibatalkan atau penyedia latihan yang tidak mematuhi per peraturan. Kita meluaskan pintu masuk, tetapi mengukuhkan kawalan pintu keluar. Mengapa pindahan ini penting kepada masa depan negara? Kerana Malaysia sedang berjalan ke arah ekonomi yang memerlukan tenaga kerja mahir, kompeten dan responsif. Kerana setiap kajian tenaga kerja menunjukkan negara kekurangan juruteknik mahir kekurangan pegawai penyelenggaraan digital, kekurangan caregiver berkelayakan, kekurangan tenaga mahir dalam EV automasi dan tenaga hijau dan kekurangan pekerja dalam silver economy yang berkembang pesat. Tetapi di bawah undang-undang lama, PTPK tak boleh membiayai latihan. Tak ada logik negara, negara kehadapan tetapi undang-undang kita tertinggal di belakang dan kita malam ini akan memperbetulkan semua ini. Tetapi saya ada satu soalan yang agak spesifik soalan kepada yang Berhormat menteri, apa langkah penguatkuasaan yang PTPK akan ambil terhadap peminjam yang tak bayar balik, kita dah pindah undang-undang tapi saya nak mohon uh, ulasan dan jawapan daripada menteri uh, keberkesanan pengurusan dana ini bergantung kepada kutipan semula pinjaman kita tak nak saksikan sekali lagi, apa yang sedang berlaku, di mana mungkin hanya sekadar uh, YBTM uh, KP, uh, uh, KPT ada yang sedang di dialami oleh PTPTN di mana kutipan hanya kutipan balik setiap tahun hanya sekadar 60% patuh, apa yang patut. Jadi kalau penguasaan lemah bukan saja aliran tunai PTPK akan terjejas nanti tetapi peluang generasi baru untuk dapat latihan kemahiran kemahiran pun akan berkurang. Jadi saya nak tanya secara spesifik untuk mereka yang betul-betul tak bayar atau engkau nak bayar balik, apakah langkah penguatkuasaan yang PTPK akan ambil terhadap peminjam yang tak nak bayar balik pinjaman jadi saya akan tutup dengan nak kembali ke cerita awal saya Bun Chuan mahu maju dalam automation Bun Han mahu menjadi caregiver profesional kerana dia percaya bahawa selepas menjaga nenek dia, menjaga orang tua bukan kerja kecil, ia adalah kerja besar dan itu kerjaan yang akan jadikan kita manusia yang dewasa dan benar-benar Jadi pindaan ini mengatakan bahawa kerja penjagaan ialah kerjaya Kerana dulu tak boleh biaya, sekarang dah boleh biaya Kerjaya penjagaan ialah kemahiran, sekarang dia boleh dilatih untuk mendapat kemahiran Dan kemahiran penjagaan yang layak dibiayai negara dengan lulusnya undang-undang ini undang-undang yang membuka jalan rezeki untuk bukan saja menjaga nenek dia untuk orang lain dilatih dengan kemahiran untuk jaga nenek-nenek di luar sana yang perlukan penjagaan. Jadi dengan penuh harapan dan keyakinan Ipoh Timur menyokong dengan sepenuh-penuhnya sekian masih